if you nak cakap dengan I pasal kahwin, it's okay, you cakap je. And you jangan risau, I takkan letak harapan. Kita orang akan macam tengah-tengah, ada-ada, tak ada pun tak apa. Macam tu. So, apa tu? So, masa first berkawan tu, waktu dah cakap, kalau ada jodoh, kita kahwin. Selagi anak-anak you tak minta you kahwin, dia tak sebut daddy, daddy bila nak kahwin dengan auntie, ataupun anak tak sebut auntie bila nak kahwin dengan daddy, kita, I takkan kahwin dengan you. Sebab Wati pergi satu, bila anak-anak tu penting. So Wati bukan hidup berdua dengan dia je. Jadi Wati tak nak bila berkahwin, contohlah kalau dia je nak Wati, anak-anak dia tak nak kat Wati, Wati tahu hidup Wati takkan happy. Sebab kita nak duduk dalam satu rumah ni. Okay, bila kita nak duduk dalam satu rumah, Wati, mindset Wati masa tu macam ni. Once Wati rasa Wati nak berkawan dengan Syuib, kau kena tahu dia duda ada anak. Duda anak empat. Tak kisahlah yang tua duduk dengan datuk ke, yang last duduk dengan nenek ke, tapi kau kena tahu dia duda anak empat. Once kau ambil keputusan untuk kahwin dengan dia, kau kena tahu engkau ada anak empat. So kalau kau rasa kau tak sanggup, jangan start. Jangan kahwin, jangan berkawan, jangan bercinta. Once kau rasa kau nak berkawan, kau dah kena tahu dah yang kedepan-kedepan ni apa yang kau kena hadap. Macam tu. Faham tak? kan? So kita dah kena prepare lah benda tu. Kalau you rasa you nak komplain pasal anak ke, you rasa macam lelaki ni, then you janganlah kawan daripada awal. Sebelum kawan pun dia tak suruh status dia apa, dia tak suruh anak dia berapa. Jadi once kau ambil keputusan, yes, aku nak kawan, yes, aku terima, yes, aku tengah nak mengenali kau, so kau kena terima semua benda. Semua kau kena terima, arwah isteri dia, kau kena terima anak dia, kau kena terima family dia, apa semua kau kena terima. Kan, sebab kau yang ambil keputusan tu untuk berkawan. So bila Wati nak kawan dengan dia, so Wati bagi syarat, selagi anak you cakap, Anak you tak sebut, bukan you eh, you tu dah tentulah, kalau you suka you nak kahwin lah kan. Tapi kalau anak you tak minta you kahwin dengan I, kita jangan kahwin. Macam tu. Kita jangan kahwin, okay? Kan? Makan-makan seafood lah. So, you was ada 3 kali tau, daddy tanya. You was, kalau daddy nak kahwin dengan auntie, sebab daddy dia dah nampak dia okay dengan auntie, dia sayang auntie, dia suka auntie. Tapi, bila daddy dia tanya, dia akan macam, tak boleh. Kenapa tak boleh, daddy tanya. Tak boleh lah, nanti dulu. Dia cakap macam tu. So daddy pun cakap, okay, diam lagi. Lepas tu bila kita orang keluar lagi, daddy dia try lagi. Wise, you suka auntie tak? Suka, daddy nak kahwin dengan auntie ni boleh ke? Tak boleh. Tak boleh lagi eh. Sebab apa? Belum masanya. Dia cakap macam tu, belum masanya. Tapi dia berkepit dengan auntie ni. So, kaitan dengan Martin, memang dah hari-hari daddy bila nak kahwin dengan auntie? Macam tu. Sebab apa? Bila kita orang keluar, bila auntie nak balik ke apa ke, dia orang macam tak bagi auntie balik lah. Macam tu. So, apa, tadi tengah mati dah bagi permission, dah okay, dah say yes. Tapi you guys pula tak boleh. Sampailah kali ketiga, time tu tak ingat dah kat mana. Tapi sebab actually you guys ni, dia ada satu ketakutan. Dia ada satu ketakutan. Apa yang Wati nampak lah, dia macam ni, dia takut. Mungkin kan, selalu kan orang akan bercakap macam ni, alah, mungkinlah dia punya serang di macam kawan, apa semua, dia akan cakap macam ni. ataupun dia tengok drama ke apa, dia akan rasakan macam ni. Orang selalu cakap macam ni, alah, auntie belum kahwin dengan daddy, memanglah baik. Nanti bila auntie dah kahwin dengan daddy, jadi mak tiri yang jahat. So mindset dia macam tu. Dia rasakan auntie ni baik sebab belum kahwin dengan daddy. Ya, me too. Dia pun rasa macam tu. Auntie ni baik sebab belum kahwin dengan daddy. Nanti bila dah kahwin, sebenarnya auntie ni mak tiri yang jahat. So dia ada takut kat situ. Sampailah dia dah bagi permission, dia cakap okay untuk daddy kahwin dengan auntie. So dia dah okay. So sekali daddy tanya auntie nak kahwin, daddy nak kahwin dengan auntie bila? So dia kata boleh. Okay, tu satu part ya. Watir Hanifiah dedah Wise Al-Karni sukar bagi restu kahwin dengan Syuib. Mindset dia takut saya jadi mak tiri jahat. Isteri kepada pelawak Syuib iaitu Watir Hanifiah mendedahkan momen-momen awal mereka ketika menyatakan hasrat dan ingin mendapat restu perkahwinan daripada anak-anak. Jelas Watir atau nama lengkapnya Fatih Nikmatul Adawiyah Hanifiah berkata, dia hanya akan berkahwin bersama Syuib sekiranya mendapat persetujuan dari anak-anak. Masa mula-mula kenal, saya beritahu dia selagi anak-anak tak bagi kita kahwin, saya tak akan kahwin dengan dia. Sebab anak-anak itu penting. Saya bukan hidup berdua sahaja dengan dia. Contohlah, kalau dia sahaja yang nak dekat saya tapi anak-anak tak.
Saya tahu saya tak akan hidup bahagia sebab kami akan duduk satu rumah, katanya. Dalam pada itu, Watir mendedahkan anak sulung Shuib. Wais Al-Karni sukar memberi restu kerana bimbang sikap Watir akan berubah selepas berkahwin dengan bapanya. Ayah dia dah nampak dia sayang dan suka saya, tapi bila ayah dia tanya dia kata, tak boleh lagi, nanti dulu belum masanya. Talita, Martin okey dan bagi kebenaran tapi Wais masih tak boleh. Wais ni ada ketakutan, mungkin persekitaran dia. Ataupun dia tengok drama. Mindset dia bila dah kahwin saya nanti akan jadi mak tiri yang jahat, tuturnya lagi. Namun begitu, usaha dan keikhlasan Watia menyayangi serta menjaga anak-anak tirinya dengan penuh kasih sayang berjaya menambat hati mereka, bahkan hubungan yang terjalin kini semakin akrab. Masa hari perkahwinan dia cakap, "Anti nanti kalau dah kahwin jangan berlagak pula dekat atas pelamin tu." Sebab mindset dia bila saya dah kahwin dengan ayah dia, saya takkan baik dengan dia. Bila sudah berkahwin, saya tunjukkan kepada mereka yang mindset macam tu sebenarnya salah, akhirnya. Sekadar info, Shuib dan Watia berkahwin pada 23 Jun 2023. Manakala, Shuib pernah mendirikan rumah tangga bersama penyanyi, Allahyarham Siti Sarah Raisuddin pada 2011 dan hasil perkongsian hidup mereka dikurniakan 4 cahaya mata. Bagaimanapun, Allahyarham Siti Sarah meninggal dunia pada 9 Ogos 2021 akibat jangkitan COVID-19. Tonton sampai habiskan apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ini.